billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah SWT sekalian, begitu juga pada para penonton yang menyaksikan kelas tadabbur Al-Quran kita secara live di Facebook Live Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Alhamdulillah, pada pagi Jumaat yang berbahagia ini, penghulu segala hari, kita masih lagi diberi peluang dan kesempatan oleh Allah SWT untuk bersama-sama hadir di surau Kementerian Pembangunan Luar Bandar ini bagi mengikuti kelas tadabbur Al-Quran yang akan dipimpin bacaannya oleh Al-Fadhil Ustaz Ali bin Muhammad, dan insyaAllah pada hari ini saya akan bacakan tafsirnya sebagai untuk renungan kita bersama. Baiklah, untuk pengetahuan para penonton dan juga tuan-tuan yang dimana Allah SWT sekalian, pada hari ini kita akan memulakan bacaan pada ayat 280 surah Al-Baqarah. Saya ulang, kita akan memulakan bacaan pada ayat 282 surah Al-Baqarah dan Quran Resam Osmani dalam surat 48. Bagi berkati majlis kita pada hari ini, marilah sama-sama kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baiklah, tanpa buang masa, yang ini saya menyerahkan mikrofon ini kepada Al-Fadhil Ustaz Ali bin Muhammad untuk memimpin bacaan ayat-ayat suci Al-Quran kita. Dengan segala hormatnya yang dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَنْ يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل
أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu menjalankan suatu urusan hutang piutang secara tidak tunai yang diberikan tempoh sehingga ke suatu masa yang tertentu, maka hendaklah kamu mencatat hutang dan masa bayarannya itu. Dan hendaklah seseorang penulis antara kamu menulisnya dengan adil yang benar, dan janganlah seorang penulis enggan menulisnya sebagaimana Allah telah mengajarkannya, maka hendaklah dia menulis. Dan hendaklah orang yang berhutang itu merencanakan, yakni isi surat hutang itu dengan jelas, serta hendaklah dia bertakwa kepada Allah Tuhannya, dan janganlah dia mengurangkan sesuatu pun daripada hutang itu. Sekiranya orang yang berhutang itu kurang cerdik atau lemah keadaannya kerana terlalu muda atau tua, atau dia sendiri tidak dapat hendak merencanakan isi surat itu disebabkan bisu atau tidak menguasai bahasa, maka hendaklah direncanakan oleh walinya dengan adil dan jujur. Dan hendaklah penyaksian hutang itu dilakukan dengan 2 orang saksi lelaki di kalangan kamu. Sekiranya tidak ada saksi 2 orang, maka seorang lelaki dan 2 orang wanita boleh menjadi saksi daripada saksi-saksi yang kamu sukai disebabkan agama dan kejujurannya, supaya jika yang seorang lupa daripada saksi-saksi perempuan yang bodoh itu, maka seorang lagi dapat mengingatkannya. Dan janganlah saksi-saksi itu enggan apabila mereka dipanggil menjadi saksi, serta janganlah kamu jemu menulis urusan hutang yang bertempoh masanya itu, sama ada kecil atau besar jumlahnya. Yang demikian itu, catatan-catatan hutang itu lebih adil di sisi Allah dan lebih menguatkan keterangan saksi, dan juga lebih kecil kemungkinan yang boleh menimbulkan keraguan kamu, kecuali jika urusan itu berupa perniagaan tunai yang kamu jalankan sesama sendiri, maka tidaklah salah yakni berdosa jika kamu tidak menulisnya. Adakanlah saksi apabila kamu berjual beli. Janganlah mana-mana juru tulis atau saksi itu disusahkan. Sekiranya kamu melakukan apa yang dilarang itu, maka sesungguhnya yang demikian adalah perbuatan fasik yang derhaka yang ada pada kamu, dan adalah kamu bertakwa kepada Allah. Allah mengajar kamu dengan keterangan ini, dan Allah Maha mengetahui akan segalanya. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله
Jika kamu berada dalam perjalanan lalu kamu berhutang atau memberi hutang yang bertempo, sedangkan kamu tidak mendapati jurutulis, maka hendaklah diadakan barang gadaian untuk dipegang oleh orang yang memberi hutang. Tetapi kalau yang memberi hutang percaya kepada yang berhutang dengan tidak payah bersurat, saksi dan barang gadaian, maka hendaklah orang yang berhutang yang dipercaya itu menyempurnakan bayaran hutang yang diamanahkan kepadanya, dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah Tuhannya. Janganlah kamu, wahai orang yang menjadi saksi, menyembunyikan perkara yang dipersaksikan itu. Siapa yang menyembunyikannya, maka sesungguhnya dia adalah orang yang berdosa hatinya. Allah Maha mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. Segala yang ada di langit dan yang ada di bumi adalah milik Allah. Jika kamu melahirkan apa yang tersemat dalam hati kamu atau kamu merahsiakannya, nescaya Allah akan menghitung atau mendaftarkannya kepada kamu. Kemudian dia mengampuni siapa yang dikehendakinya dan menyiksa siapa yang dikehendakinya. Allah Maha berkuasa atas setiap-tiap sesuatu. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك. ربنا إليك المصير.
Rasul yakni Muhammad SAW telah beriman kepada apa yang diturunkan kepadanya daripada Tuhannya yakni Al-Quran. Demikian juga orang-orang yang beriman. Sekiranya semuanya beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya, mereka berkata, kami tidak beza-bezakan antara seorang yang lain daripada rasul-rasulnya. Mereka berkata lagi, kami dengar dan kami taat, serta kami mohon, ampunilah kami wahai Tuhan kami, dan kepada-Mu jugalah kami kembali. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين Allah tidak membebani seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya. Dia mendapat pahala kebaikan yang diusahakannya, dan dia juga menanggung dosa kejahatan yang diusahakannya. Mereka berdoa, wahai Tuhan kami, janganlah Engkau menghukum kami dengan azab jika kami terlupa atau tersalah. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau bebankan kepada kami bebanan yang berat sebagaimana yang telah Engkau bebankan kepada orang yang terdahulu daripada kami. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau pikulkan kepada kami apa yang kami tidak terdaya memikulnya, dan maafkanlah kesalahan kami, serta ampunkanlah dosa kami, dan berikanlah rahmat kepada kami. Engkaulah penolong kami, oleh itu tolonglah kami untuk mencapai kemenangan terhadap kaum yang kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه نزل عليك الكتاب
Alif Lam Mim. Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang tetap hidup lagi yang kekal selama-lamanya mentadbir sekalian makhluknya. Dia menurunkan secara beransur-ansur kepadamu wahai Muhammad kitab suci Al-Quran berisikan kebenaran, yang mengesahkan isi kitab-kitab suci yang telah diturunkan sebelumnya, dan Dia juga yang menurunkan sekaligus kitab Taurat dan Injil. Min qablu hudan lin-nasi wa anzalal furqan. Innal ladzina kafaru bi ayatillahi lahum azabun syadid. Innal ladzina kafaru bi ayatillahi azabun syadid. Wallahu azizun dzuntiqam. Sebelumnya, yakni sebelum Al-Quran diturunkan, menjadi petunjuk bagi umat manusia, dan Dia juga yang menurunkan Al-Furqan, yakni kitab yang membezakan antara yang benar dan yang salah. Sesungguhnya orang yang kufur yang ingkar terhadap ayat-ayat keterangan Allah itu, bagi mereka disediakan azab yang amat berat. Ingatlah, Allah Maha Gagah, lagi mempunyai balasan azab berhak, membalas dengan azab kepada golongan yang bersalah. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wa la fis sama'. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wa la fis sama'. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'. La ilaha illa huwal azizul hakim. Sesungguhnya tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi bagi Allah, sama ada yang berada di bumi maupun yang berada di langit. Dialah yang bentuk rupa kamu dalam rahim ibu kamu sebagaimana yang dikehendakinya. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha Gagah lagi Maha Bijaksana. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamat. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamat. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutasyabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب Dialah yang menurunkan kepada Muhammad kitab suci Al-Quran. Sebahagian besar daripada Al-Quran itu ialah ayat-ayat muhkamat, yakni yang tetap tegas dan nyata maknanya serta jelas maksudnya. Ayat-ayat muhkamat itu ialah ibu atau pokok yang isi Al-Quran yang lain, dan yang lain pula ialah ayat-ayat mutasyabihat yang samar-samar dan tidak terang maksudnya. Maka timbullah kefahaman yang berbeza. Adapun orang yang ada dalam hatinya kecenderungan ke arah kesesatan, maka mereka mengikuti apa yang samar, yakni ayat-ayat mutasyabihat daripada Al-Quran untuk mencetuskan fitnah dan untuk mencari-cari takwilnya, yakni memutarbelitkan maksudnya menurut hawa nafsunya. Padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya, yakni tafsiran maksudnya yang sebenar, melainkan Allah dan orang yang tetap teguh serta mendalam ilmunya. Berkata, kami beriman kepada ayat-ayat mutasyabihat. Semuanya itu datangnya daripada sisi Tuhan kami. Tidak ada yang mengambil pelajaran atau peringatan, melainkan orang yang berakal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi
Innallaha la yukhliful mi'ad. Mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, janganlah Engkau mesokkan hati kami sesudah Engkau beri petunjuk kepada kami, dan kurniakanlah kepada kami limpah rahmat dari sisi-Mu. Sesungguhnya Engkau jualah Tuhan yang melimpah-limpah pemberiannya. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkaulah yang akan menghimpunkan sekalian manusia untuk menerima balasan pada suatu hari, yakni hari kiamat, yang tidak ada keraguan padanya. Sesungguhnya Allah tidak memungkiri janjinya. Sadaqallahul azim. InsyaAllah Ustaz Ali akan memberikan ataupun menerangkan sedikit tentang tajwid kepada kita berdua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, sudah lama kita tidak buat sharing sedikit mengenai tajwid. InsyaAllah pada hari ini saya nak buat revision sedikit je. Sebetulnya kita mungkin pernah dah belajar mengenai ini, tapi buat revision kembali. Yang mana yang ingat tu insyaAllah boleh refresh balik, yang mana lupa tu boleh ingatkan balik. InsyaAllah pada hari ini saya nak sentuh sedikit saja mengenai izhar ini. Pada ayat ke-222 surah Al-Baqarah, baris keempat, ayat permulaan kita baca tadi, baris keempat, wallattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu syai'an. Kat situ ada perkataan wala yabkhas minhu syai'a. Okey, minhu, nun mati, nun sakinah. Nun sakinah itu bertemu dengan ha. Maksudnya di situ ialah tanpa tajwid, tidak dibacakan tajwid. Maknanya bacaan dia seperti wala yabkhas minhu syai'a. Maknanya tiada tajwid lah. Maknanya salah jika membaca yang tajwid. Seperti contoh minhu syai'a. Jadi bacaan dia adalah sekali lagi tidak bertajwid, iaitu nun sakinah bertemu dengan huruf-huruf izhar. Seperti mana kita tahu huruf-huruf izhar itu ada 6: hamzah, ha, ha, ain, ri dengan kha. Jika nun sakinah atau tanwin bertemu dengan huruf yang 6 yang saya sebutkan tadi itu, maka secara automatiknya adalah tidak bertajwid. Dan contoh yang terakhir sekali adalah tanwin. Rujuk pada ayat yang teratas sekali, baris yang pertama sekali. Ila ajalin, okey. Bidainin ila ajalin musamma. Okey. Bidainin. Kalau kita tengok kat situ tanwin. Tanwin tersebut, yakni tanwin baris 2 di bawah bertemu dengan huruf hamzah. Jadi bacaan dia adalah ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. Jadi tanwin itu bertemu dengan hamzah juga tidak dengung. Jadi kesimpulan di sini adalah nun mati atau tanwin bertemu dengan 6 huruf yang saya sebutkan tadi, bacaannya adalah tidak bertajwid. Jadi insyaAllah itu sahajalah kupasan saya untuk hari ini. Jadi Ustaz ada nak tambah-tambah lagi ke? InsyaAllah saya serahkan kepada Al-Fadhil Ustaz Yazid. Alhamdulillah, pada hari ini kita telah selesai membacakan satu surah, itu surah Al-Baqarah, bermula pada ayat 282. Kalau kita lihat muka surat 48, ayat 282 itu panjang ayat dia betul, satu muka. Mana Allah menekankan tentang hutang, di mana kalau kita melakukan hutang, Allah tekankan untuk kita menulisnya atau mencatatnya, atau membuat satu perjanjian sebenarnya untuk memudahkan sekiranya apa-apa berlaku. Dan kalau kita lihat pada hari ini, bacaan-bacaan di ayat-ayat yang kita bacakan, terdapat banyak-banyak doa, banyak doa yang boleh kita amalkan untuk seharian kita, dan terutamanya dalam situasi yang sekarang ni orang kata pandemik COVID-19 yang
menular dengan begitu membimbangkan, bukan sahaja di Malaysia tapi di seluruh dunia. Jadi ada ayat-ayat yang boleh kita amalkan untuk kita mohon kepada Allah SWT untuk diberi perlindungan. Dan dalam doa-doa ni juga banyak juga yang minta kita ditetapkan hatinya, tidak dibolak-balikkan, tidak dipesongkan hati kita. Kalau tengok dalam surah Ali Imran tadi, ayat yang ke-8 tu, saya rasa ramai yang menghafal doa tu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Bagus kalau kita amalkan dan setiap kali lepas solat kita baca doa ni. Dan kalau kita baca tu, sebaiknya kita fahamlah apa yang maksud doa tu untuk lebih, orang kata, untuk kita menghayati doa tu. Dan Allah Maha mengetahui, tak kisah kita baca doa bahasa Melayu ke, bahasa Arab ke, bahasa Tamil, bahasa India ke apa, semua Allah faham maksudnya, sebab Allah Maha mengetahui doa-doa ni. Tapi apa yang ingin saya tekankan, kalau kita lihat dalam ayat ni, lebih baiklah kalau kita ambil daripada ayat-ayat Al-Quran untuk kita jadikan sebagai doa. Ianya lebih berkat, insyaAllah lebih mustajab. Jadi setakat itu sajalah saya sedikit penerangan daripada saya berkaitan dengan ayat-ayat yang telah kita bacakan pada hari ini. Dan insyaAllah kita akan kembali pada minggu hadapan untuk kelas tadabbur Al-Quran kita pada minggu yang kali yang ke-22. Sekiranya tiada aral dan apa halangan lah untuk kita laksanakan kelas tadabbur Al-Quran ini. Jadi setakat itu saja daripada saya. InsyaAllah saya akan serahkan kembali kepada Ustaz Ali untuk memimpin bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami semua mohon agar merahmati semua menteri kepimpinan tertinggi di dalam kementerian ini, pegawai-pegawai juga yang berkhidmat bersama dengan Yang Berhormat Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad di dalam kementerian ini. Ya Allah, ya Razzaq, Engkau murahkanlah rezeki kami. Ya Allah, halalkanlah, jadikan ia lebih baik. Ya Allah, berikanlah keberkatan kepada kami semua. Ya Allah, ya Ghafur, ampunilah dosa-dosa kami. Ya Allah, lindungilah kami daripada bala dunia, bala fitnah Dajjal dan juga api neraka di akhirat kelak. Ya Allah, ya Izzah, jadikanlah kementerian ini ya Allah sebagai contoh untuk pihak-pihak yang lain agar dijadikan tauladan yang baik dan mendapat saham pahala di akhirat kelak. Ya Allah, Rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana Rabbana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azaban nar wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Jazakallahu khairan kepada Ustaz Ali di atas pimpinan baca doa tadi. Baiklah, untuk para penonton hadirin-hadirat dan juga yang menyaksikan FB Live kita pada ini, ingin saya ingatkan sekali lagi untuk mengimbas QR code yang terpapar di skrin komputer anda di video ini, ataupun menekan link di description yang telah diberikan untuk pengesahan kehadiran tuan-tuan, perempuan, warga kementerian ini yang mengikuti pengajian kelas tadabbur Al-Quran kita ini melalui FB Live, ataupun bagi yang bagi Datuk dan juga hadirin yang hadir pada program di surau, insyaAllah di board kita ada ditampilkan, ditampal QR code untuk sama-sama kita scan kehadiran. Jadi saya sekali lagi bagi pihak Urustia mohon ampun dan maaf di atas segala kekurangan sepanjang kelas tadabbur Al-Quran minggu ini berlangsung.
Semoga kita mendapat ilmu dan manfaat daripada apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.